Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Sila tengok gambar ini. Presiden PAS jumpa Cash is King. Dan mereka jadi best friend. Mereka sangat happy. Tetapi Cash is King terpaksa pindah ke kediaman barunya di Sungai Buloh Resort. Jadi Hadi Awang terpaksa cari kawan baru. Dia gembira kerana Abah jadi best friend barunya. Malangnya, tak lama lepas itu, SPRM pula telah bekukan akaun bank Abah. Jadi, apa anda fikir Hadi nak buat? Kenalah cari best friend baru kan? Tapi, siapa? Siapa best friend barunya? Cuba bayangkan ini. Sekiranya orang terdesak, mereka akan buat apa sahaja supaya dapat mencapai kehendak mereka. Tahun ini, Presiden PAS Abdul Hadi Awang sudah 2 kali bertemu dengan bekas Perdana Menteri iaitu Dr. Mahathir Mohamad di kediaman Dr. Mahathir. Yang pertamanya pada 28 Februari dan yang keduanya pada 2 hari bulan Mei, di mana Hadi dan beberapa pemimpin PAS beri sokongan pada proklamasi orang Melayu iaitu ciptaan Dr. Mahathir. Dalam pertemuan itu, Dr. Mahathir mendakwa yang Perdana Menteri Anwar Ibrahim takut padanya dan kemungkinan lebih takut dengan kombo Hadi dan Mahathir. Tapi kan, pada pendapat saya, Dr. Mahathir silap. Bukan Anwar yang takut pada Dr. Mahathir dan Hadi. Tetapi sebaliknya, Dr. Mahathir dan Hadi yang takut pada Anwar. Cuba anda fikir ya. Mengapa Dr. Mahathir dan Hadi yang bermusuhan selama 5 dekad sekarang macam best friend? Pada tahun 80-an, Amanat Hadi telah anggap Dr. Mahathir sebagai kafir. Tapi sekarang tertiba-tibanya mereka telah bekerjasama. Itulah tanda terdesak. Tahun 80-an juga, Dr. Mahathir kuat menentang PAS di Kedah. Dan pada masa itu, umat Islam di Kedah bermusuh-musuhan sampai bila datangnya semayang Jumaat, ada 2 sesi. Satu sesi untuk orang PAS dan satu lagi untuk orang UMNO baru. Masa itu UMNO, belum lagi UMNO baru. Ni, kedua-dua Dr. Mahathir dan Hadi sedar bahawa mereka gagal dalam perjuangan mereka untuk memisahkan rakyat Malaysia. Jadi, bukan Anwar yang takut pada mereka, tetapi mereka yang takut pada Anwar. Dan rakyat juga marah Hadi dan Dr. Mahathir menunggang agama dan perkauman khas supaya mereka dapat menjadi wira Melayu. Apa pendapat anda? Dan satu lagi ya. Anda setuju ke dengan proklamasi orang Melayu ciptaan Dr. Mahathir ni? Proklamasi Dr. Mahathir ada 4 alasan. Yang pertama, Dr. Mahathir kata yang proklamasi orang Melayu untuk memberi kesedaran kepada orang Melayu mengenai situasi politik negara masa kini. Dia ingin menyatukan orang Melayu yang kini semakin berpecah akibat politik negara. Yang kedua, Dr. Mahathir mendakwa yang pentadbiran Perdana Menteri Anwar Ibrahim lebih zalim daripada penjajah British. Ia kata semasa pemerintahan British dulu, orang Melayu boleh berkumpul dan bersuara. Dan ia tuduh Anwar tidak benarkan orang Melayu sekarang ni bercakap walaupun ia gelarkan kerajaannya demokratik.
Yang ketiga, Dr. Mahathir dakwa kerajaan Anwar takut pada Dr. Mahathir dan proklamasi orang Melayu. Walaupun ia tidak beri apa pun buktinya, Dr. Mahathir kata sudah 4 kali ia cuba nak buat booking lokasi perjumpaan orang ramai, tetapi setiap kali ia telah gagal. Dan yang keempat, Dr. Mahathir mendakwa ada tangan gaib yang takutkan bayang-bayang sendiri. Ia kata mereka takut segala salah laku mereka akan terbongkar apabila orang Melayu telah bersatu dan sedar perbuatan mereka selama ini. Semua itu adalah dakwaan proklamasi Dr. Mahathir. Tetapi kan, saya ada 10 alasan kerana tidak setuju dengan Mahathir dan Hadi. Yang pertama, Dr. Mahathir mantan Perdana Menteri yang paling lama memerintah negara ini kan. Yang pertama sekali, dia memerintah selama 22 tahun. Kali kedua, 22 bulan saja. Jadi, apa yang dia buat sampai sekarang tu masalah orang Melayu tak selesai lagi. Dia nak sekali lagi ke nak jadi Perdana Menteri kali ketiga. Tetapi kan dia telah gagal selama ni. Yang kedua, semenjak merdeka, Perdana Menteri adalah orang Melayu. Agung, Sultan dan Menteri Besar semuanya orang Melayu. Kebanyakan menteri dalam kabinet tu orang Melayu. Pengerusi GLC Melayu kan. Ketua Angkatan Tentera, Immigration, SPRM, polis dan bomba semuanya orang Melayu. Pengerusi bank tempatan dan juga bank negara, gubernur bank negara adalah orang Melayu. Menteri Agama dan Menteri Kewangan semuanya Melayu juga. Majoriti duta-duta Malaysia ke negara asing orang Melayu. Sama juga dengan Ketua Wakil Industri dan Perniagaan Antarabangsa dan tempatan. Mereka ni semua orang Melayu. Macam di Matrade, MITI dan Maida. Kan ketuanya semua orang Melayu. Jadi, ganjil betul yang Dr. Mahathir kata orang Melayu tertindas. Mana boleh? Semua bos-bos kan orang Melayu kan? Alasan yang ketiga, sebaliknya yang kuat menghancurkan orang Melayu sendiri ialah orang Melayu. Yang cepat memperkayakan keluarga mereka sendiri, kroni mereka dan kawan mereka ialah orang Melayu. Yang kuat main politik rasis dan ekstremis agama juga orang Melayu. Alasan yang keempat, yang kuat menipu dan menggunakan orang Melayu untuk agenda mereka sendiri juga orang Melayu. Yang kuat mengadu yang Melayu telah tertindas juga orang Melayu. Dan orang ini yang kuat mengadu ni juga yang tuduh orang Melayu malas. Alasan yang kelima, kedua Dr. Mahathir dan Hadi ahli politik tak ada model lain untuk menarik undi orang Melayu selain dari memperkudakan agama dan memainkan isu perkauman. Alasan yang keenam, polisi Dr. Mahathir yang telah menyebabkan orang Melayu semakin miskin. Tetapi anak beranak kroni mereka semua kaya raya. Mengapa kedua Dr. Mahathir dan juga pemimpin parti PAS enggan nak isytiharkan harta mereka? Alasan yang ketujuh, ahli politik Melayu yang beri keluarga mereka, anak beranak, sanak saudara, kawan dan kroni mereka, mereka itulah yang dapat projek mewah yang bermilion-milion ringgit. Kalau tak percaya, tengoklah kes terkini projek Jana Wibawa. Alasan yang ke-8, yang kuat malukan nama baik negara juga orang Melayu. Projek Jana Wibawa melibatkan Mahyidin Yassin. Skandal
1MDB melibatkan banduan Najib Abdul Razak. Kan diorang ni Melayu kan. Projek kapal selam Skopin. Pembunuhan model Mongolia iaitu Altantuya Sharibu. Projek kapal LCS, tentera di laut. Dan kontraktor yang makan duit 6 bilion duit rakyat tu, semua melibatkan orang Melayu. Dan alasan yang ke-9, yang hilang deposit undi dalam pilihan raya umumnya di kawasan Langkawi, orang ini enggan mengaku kalah, tetapi dia telah membuat proklamasi orang Melayu di mana ia tuduh pemimpin Melayu yang menyebabkan orang Melayu mundur. Dan yang ke-10, pemimpin Melayu yang suka beri umpan agama dan perkauman, mereka ni cuba nak pecah belahkan komuniti Malaysia. Siapa lagi yang buat semua ni? Partinya tak pandai nak selesaikan masalah air di Kelantan, lepas tu pandai-pandai pula nak selesaikan masalah orang Melayu. Mana boleh? Jadi, pada pendapat saya, Dr. Mahathir dan Hadi telah luput tarikh politik mereka. Mereka ni sudah basi. Rakyat lebih bijak. Mereka faham yang ekonomi akan berkembang dan negara akan lebih maju kalau kita tidak dipergunakan oleh ahli politik yang rasis. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.